Biru apa kalah? Chelsea. Ya. Hey guys. Insanya ditunggu-tunggu telah sampai. Insanya ditunggu-tunggu. Telah pun sampai. Kita melihat. Yang berbahagia. Yang kena belasang 2-0. Chelsea. Ya, yang jatuh 2 ah. 3. Ini 2. Nah, 2. Stop. Ikut. Interview lah, cik. Tanya soalan. Baiklah. Ha. Ah, mungkin disengajakan. Channel kalah. Dilarang masuk. Chelsea. Oh, Chelsea. Basiron. Nang. Cik. Oh, Cik. Gua Chelsea nanda. Cik. Dilarang mabuk. Gua Chelsea. Dia dilarang. Oh, dilarang mabuk. Dilarang masuk. Gua Chelsea, guys. Gua Chelsea. Anten dan. Anyu. Sudi. Ya, Cik. Chelsea. Assalamualaikum. Tutup. Jalanek. Kau jalan ni. Ah. Dua tak angka. Oh. Kau makan dah. Saya tahu ni. Tapi itu pulang lah punya nak. Aku ayah sikit ni bakso berak. Tentang lho. Mau tonton ni ditunjuk satu dunia. Kau makan ayam. Wow. Tunggu sekejap. Bos datang eh. Bos nombor satu nemu tak dengar dah. Hai Liga. Peace. Rekam tu. Oh, tanglah. Ha, buat. Buat gigit rumah menangga. Buat hari yang kira pam. Yo, punya sakit hilang. Gelap. Ayah tak? Ha. Tuk tang. Okay, tang tu. Cerah. Kan dia. Ayuh, helek. Selamat pagi ayo. Sama macam tak nak fikir lagi. Ni lah sama. Lebih kurang. Oh, pemasak. Apa bunyi? Oh, lemak. Wow. Tak eh. Okay, so saya akan makan. Saya nak makan. Rais lah, rais. Kau ada.
POV memakan. Wow. Alamak. Alamak. Wow. Alamak. Chelsea. Okay, hari ini saya akan memakan makanan Chelsea. Sup telur. Sup telur. Sup telur kacang. Sup telur ini dibuat daripada buah kacang. Bukan. Daripada awan langit ketujuh. Wow. Om. Alamak. Delicious. Alamak. Kau kenapa? Kau tinggal kat sini ke? Kau ni siapa? Kau tinggal kat sini ke? Siapa pasir? Pasir cakap apa teraju dah? Ya. Transition. Smooth transition. Aisyah, kawan. Supio lah dah. Tak buka pun. Kawan. Eh, hey, interview. Eh, interview cik awak. Nah, saya dah jumpa dia lagi. Nah, boleh pelantar. Ah, dah, interview. Why did you support Chelsea? Hmm. Kuah kacang. This is the best club. But why your baju is red? Good. Eh, nyom makan kuah kacang. Ganyap. Hei. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke rancangan makan-makan. Makan-makan. Dia gawat. Hari ini akan kacang gawat. Kacang, saya akan menunjukkan makan makanan gaut challenge. Eh? Ini adalah kacang. Kampua. Kampua ini adalah dibuat daripada kacang gandum. Jadi kita akan mulakan dengan bismillah. Oh. Makan kacang. Hai, boleh ke tu? Boleh. Pinyone tu sayang lah. Nenda. Jangan. Delicious. The next one we have ya sup telur. Terusnya sup telur. Kenyang lah. Dik, ambil asam. Ya, cik. Dia dah buka. Eh, Dik. Ni mau pelatik nak lah. Apa cik? Apa ni? Dia dah buka. Dia dah buka. Dia dah buka. Kambung dia. Hmm. Da'am. Da'am. Ini orang banyak kan. Orang nak melok. Kau ni garden. Kan dah ditutup. Ini ada 4 gigi. Panjang tu, Rek. Dokumentari. Personal geografik. Eh, ambil air sikit. Sikit. Oh, orang interview cik tau. Dik. Ambil sikit air, sop. Jangan tu. Ya. Baik lagi, cik. Kena hembak. Cepat ambil. Bang. Kepai tak? Cik dah main ilmu. Hmm? Dah ilmu main. Ilmu hisap. Nggak mau itu. Rating sup telur. Ayam jatkan lah. Rating sup telur. Ya. Jalan. Memang. Mama tu sih tambun, kan tambun, tak tambun ikut, hot, baik orang ibus, tambun ikut, nak mian, jom tengok aku makan. Yang lo ayas. Abang pun ada. Lo gulir ayas. Mandi. Ini kan sampah. Lo masih baca. Mandi. Kita berkait gulir baru. Ambil ke tangan kanan. Mata. Hidung. Gigi. Hidung. Kaki. Kenapa
Swipe. Turn up. Yeah, how you like?